Hello everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Cik Sarah kat sini. So untuk video kali ni, Sarah akan buatkan sedikit review tentang eyeshadow palette daripada Silkygirl. Untuk orang cakap, kenapa Sarah buat video makeup ni, kenapa tak buat video Shopee? Kawan-kawan Shopee nanti dulu. Sarah sebenarnya dah buat video Shopee, tapi alang-alang Sarah makeup ni, Sarah nak buatlah video makeup. Okay, so kita ada dua dekat sini. Ada satu red velvet. Sarah rasa banyak ada video yang you all boleh tengok dekat YouTube yang buat tentang red velvet. So Sarah nak tunjuk tentang donut. So kalau untuk red velvet, colour dia more to red, okay, more to red. And then dia punya shimmery pun macam glam look macam tu, okay. Donut ni pula more to nude, nude ataupun you all nak pakai warna coklat-coklat, nama pun donut kan. So sebelum kita start, Sarah nak tunjuk dulu kat you all dia punya packaging dia. Packaging dia sangat comel, kecil. Okay, nampak tak ni? Memang senang lah kalau you all nak pergi bawa ke mana-mana, memang sangat-sangat mudah. Dia cardboard tau, dia cardboard, so dia tak berat. Okay, walaupun dia cardboard tapi tak mudah pecah. Sarah rasa banyak kali jatuh dah, tapi cardboard ni sangat baik, okay. Mungkin dia gunakan cardboard untuk cut dia punya cost supaya dia boleh jual dengan harga yang murah. Tak salah RM29 je kalau korang beli dekat Watson ataupun Guardian ataupun dekat Shopee, maybe ada discount, okay. So harga normal price dia RM29.90 sahaja. Sarah beli ni daripada Shopee, Silkygirl official store. So korang boleh tengok dia punya gambar depan dia macam ni. Donut ni dia ada 9 shade. Dia ada 4 shimmer dan juga 5 matte. Kita akan swatch satu persatu, okay. Icing ni Sarah pakai, okay, nampak tak? Sangat-sangat pigmented. So Sarah letak kat bahagian sini, nampak? Warna coklat. Okay, ni warna coklat. Sarah tak tahulah, tapi bagi Sarah shimmer dia memang sangat awesome. Sarah suka sangat shimmer dia. Sikit je tapi you all tengok lah, cantik kan. Ini warna donut. Sarah pegang, nampak? Dia light sikit lah, okay. Ada almond. So Sarah akan swatch almond. Ya Allah, almond dia, shimmering dia sangat padu mengalahkan brand-brand yang mahal-mahal, okay. Danish, okay. Saya tulis sikit. Ini Danish. Espresso ni warna gelap warna coklat gelap. Okay, kita warna gelap ni nampak lah, okay. Blueberry ni pun warna gelap juga, yang dark purple sangat-sangat, okay. Yang ni tiramisu. Ya Allah, cantik. Okay, yang ini shimmering dia warna tiramisu. Ini frost. Ya Allah, frost ni, okay, korang boleh tengok Sarah pakai frost dekat mata sekarang. Okay, so ini warna frost. So inilah 9 colour yang ada dalam donut. Membuang masa lagi. So jom kita start. Sarah dah buat Sarah punya kening. Mula sekali Sarah akan ambil icing ni, okay, untuk jadikan dia base. Okay, warna icing yang first colour tadi. So Sarah pakai blushing pula, hanya untuk base sahajalah. So sekarang ni Sarah nak pakai coat donut ni. Okay, donut. Okay, bahagian crease ni, okay. Nampak tak? So dia sangat pigmented. Bila kita pakai, apa yang kita nampak dekat palette ni, okay, dan apa yang kita dapat dekat bahagian mata ni sama. Faham tak? So maknanya colour dia tak lari. Dia senang gila nak blend. Okay, pakai sebelah sini pula. Kita lalu-lalukan sikit dekat bahagian sini. Okay, Sarah memang akan lalu-lalukan sikit bahagian sini. Akan ambil warna espresso ni, eye corner ni Sarah ambil sikit. Sikit je tau. Sebab warna gelap, kita kena control sikit. Kita takut dia terover. So kita ambil sikit je. Dekat bahagian corner ni kita warnakan dengan warna espresso. Sikit je tau, sikit je. Sarah memang ambil sikit sangat-sangat. Sikit je. Untuk dah pula. So bila kita dah dapat warna ni, tapi Sarah rasa donut ni macam tak terang sangat. So Sarah akan ambil warna Danish. Sarah nak terangkan sikit dekat bahagian eye crease tu. So Sarah akan ambil warna Danish untuk Sarah gelapkan lagi. Nampak? Terangkan dia. Sebab warna Danish ni dia lagi gelap daripada donut. Yes, Sarah rasa better. Okay, nampak tak? So warna donut tadi dia macam sangat light. Sarah rasa macam donut ni, warna donut tadi dia sangat light. So Sarah rasa espresso ni lebih kena dengan warna Danish. Kat kita punya eyelid, Sarah akan guna warna frost ni. Frost ni nampak macam menarik. Akan ambil guna jari je
Sarah ambil guna jari. Actually korang boleh guna brush yang apa ni, yang macam ni, yang lepeh ni. Tapi Sarah lebih selesa pakai jari sebab senang nak control sikit. Kita apply dekat bahagian tengah-tengah. Nampak? Gitu. Biarkan dulu. Sarah pakai sebelah sini pula. Bila dah macam ni, Sarah akan blendkan dia. Okay, Sarah blendkan balik dekat bahagian crease ni. Blend. Sama juga dengan bahagian sini. Nampak tak? Siap ni, kita ambil brush ni. Sarah akan ambil warna Danish tadi. Warna Danish yang tengah ni kan. Apply ke bahagian bawah mata macam ni. Supaya kita punya mata tu tak nampak kosong lah dekat bahagian bawah mata ni. Tak nampak kosong. Okay. And then ambil warna espresso tadi. Okay. Betul-betul corner. Sarah siap. So Sarah kena buat eyeliner kejap. Okay, so nampak tak bila Sarah dah pakai eyeliner, Sarah dah pakai falsie, Sarah dah pakai. Okay, so nampaklah inilah kejadian dia. Cantik tak? Okay. So Sarah harap korang enjoy dengan video ni. InsyaAllah kita akan buat lagi next video. Lepas ni kita akan buat guna red velvet pula. So kalau you all nak red velvet, so korang boleh komen dekat bahagian bawah. Okay? Itu sahaja untuk hari ni. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum.